Assalamualaikum. Di sini Ciana nak share cara-cara membuat cucuk kodok yang sedap. Di sini kita ada pisang ras tali, kelapa putih, tepung beras, tepung gandum, sedikit butter, garam, gula. Sekarang kita lenyek dia. Okey, nampak ni, kelapa parut, tepung gandum, tepung beras, sedikit pelanta, garam, gula dalam ni. Garam, gula cukup rasa lah. Okey, kita bancuh lah. Okey, dah siap bancuh dah, tengok macam ni. Tak payah kita goreng lah. Okey, kita goreng. Sebelah tangan nak pegang, sebelah tangan nak goreng. Kecil-kecil lah kita buat. Comel-comel kan. Buat cucuk kodok ni kena rajin cuci tangan. Bagi dia jadi bulat. Okey. Jadi bulat. Okey, tengok dah bulat dah. Gosok, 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 gosok. Siap cucuk kodok kerup-kerup. Dengar ni bunyi dia.